Pasukan bertindak khas atau lebih dikenali sebagai Greater Klang Valley Special Task Force merupakan satu inisiatif Angkatan Tentera Malaysia bersama dengan Kementerian Kesihatan Malaysia bagi melaksanakan satu pelan tindakan yang lebih efektif, cepat dan menyeluruh ke atas sistem perkhidmatan kesihatan sedia ada. Tujuan pelaksanaan pasukan ini adalah untuk mengekang wabak COVID-19 yang sedang melanda negara ketika ini. Greater Klang Valley Special Task Force GKVSTF telah diwujudkan bagi menangani situasi kritikal penularan wabak COVID-19 serta memantapkan lagi tahap kesiagaan sistem kesihatan. Antara peranan utama GKVSTF adalah merangka strategi pengurusan wabak daripada membendung kepada mitigasi dalam usaha mencegah kematian dan meminimumkan penyebaran penyakit. GKVSTF ni adalah satu organisasi yang paling inklusif yang kita pernah ada di dalam pengoperasian kawalan pandemik COVID-19. Ianya melibatkan banyak agensi-agensi kerajaan, bukan sahaja KKM, ianya juga melibatkan Angkatan Tentera Malaysia, melibatkan pihak universiti, swasta, pesara-pesara kerajaan yang mempunyai kepakaran-kepakaran tertentu. Dan dia terbahagi kepada dua kumpulan, iaitu kumpulan pengurusan strategik dan kumpulan pengurusan operasi. Beliau berkata demikian pada sidang media perkembangan Greater Klang Valley Special Task Force di Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 Berisiko Rendah PKRC Maib Serdang. Sehubungan itu, beberapa langkah strategik bagi mengoptimumkan perkhidmatan perawatan, mengurangkan penularan serta menyediakan perkhidmatan sokongan kepada komuniti dan petugas kesihatan telah dirangka bagi menangani dengan segera situasi semasa COVID-19. Di antara inisiatif utama yang dilaksanakan ketika ini adalah meningkatkan kapasiti katil, penjagaan ICU, bekalan oksigen, mobilisasi tenaga kerja, pemindahan pesakit bukan COVID-19 ke hospital swasta, pengurusan logistik dan bantuan anggota dari Angkatan Tentera Malaysia serta sukarelawan. Pada 19 Ogos 2021, negara telah mencatatkan jumlah kes jangkitan COVID sebanyak 22,948 kes. Oleh itu, suka untuk saya ingatkan kepada diri sendiri dan juga para penonton agar sentiasa menjaga SOP yang telah digariskan oleh kerajaan. Ketika berada di tempat awam, jagalah penjarakan sosial dan ingatlah bahawa kita masih belum menang tapi kita pasti akan menang. Saya wartawan Haifa Nasir dan juga juru kamera Junaidi Jaafar melaporkan untuk Sumber TV.